السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim Muslimat yang dimiliki Allah Al Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT Kita masuk ke ayat 16, 17, 18, 19 dan 20 Dari surah Al-Hijr Bagi tuan-tuan memiliki -tuan, tafsir yang kasir Turun buka pada jilid yang kelima Muka surat 123 A'udzubillahi <tik> minasyaitanir rajim Walakad ja'alna fis sama'i burujaw Wazayannaha linnazirin وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السماء فأتبعه شهاب مبين والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها مآيس ومن لستم له برازقين صدق الله العظيم dan dan kami menjaganya dari setiap syaitan yang terkutuk kecuali syaitan yang mencuri-curi berita yang dapat didengar dari malaikat lalu dia dikejar semburan api yang terang dan kami telah menghamparkan bumi dan menjadikan padanya gunung ganang dan kami tumbuhkan padanya segala satu menurut ukuran dan kami telah menjadikan untukmu di bumi keperluan-keperluan hidup dan kami menciptakan pula makhluk-makhluk yang mana kamu bukanlah pemilik rezeki kepadanya Muslim Muslimat yang dimiliki sekalian kita telah pun melihat bagaimana penyifatan ataupun penyebutan tentang indahnya hebatnya ciptaan langit dan juga perhiasan yang ada padanya yang merupakan buruk cerita dengan bagai tafsirannya dan ia merupakan satu wazayanna halina zirin dia peranannya ada dan juga untuk menghias dada langit jadi para ulama berbeza pendapat berkaitan dengan kata-kata yang digunakan oleh Al-Quran dan juga Sunnah ada yang pendapat bahawa maksud wa hafiznaha min kulli syaitanir rajim ini ialah man sama'a fa ada yang menggambarkannya sebagai penjagaan langit semburan api dan sebagainya berkaitan dengan ini adalah satu perumpamaan penggambaran ataupun ilustrasi bagaimana Allah memelihara Al-Quran daripada segala bentuk usaha mereka untuk merosakkannya jadi apa yang dibawa itu Ciptaan langit dan bumi yang begitu indah dan terpelihara syaitan tak boleh nak menerokainya maka demikian juga Quran yang dipersembahkan kepada manusia menerusi perantaran Jibril kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka ia merupakan satu yang terjaga terpelihara di sisi Allah SWT jadi ia merupakan satu penegasan bahawa tidak mampunya jin ke manusia ke untuk merosakkan atau mencampuradukkan atau menokok nambah apa yang telah pun ditetapkan oleh Allah SWT seterusnya para ulama telah pun menetapkan makna kalimah-kalimah ini dalam pengertian hakikinya yang berbeza pendapat berkaitan dengan kemampuan para jin ini syaitan ini iblis ini untuk mencuri pendengaran maka apakah ia masih dapat dilakukannya pada waktu sekarang atau tidak kita dah baca surah syuara ini. beberapa tahun lalu kita ke, mentafsirkan surah ni tuan-tuan kalau masih ingat lagi saya pernah jelaskan kepada tuan-tuan bahawa Allah menyatakan a'udzubillahi minasyaitanir rajim innahum anisma'i lamazulun semuanya mereka itu benar-benar dijauhkan dari mendengar ketapan Allah SWT dan dalam ayat berikutnya ayat 223 tiga lagi cerita dalam surah syuara yulquna sam'a wa aktsaruhum mereka itu memberikan satu gambaran penceritaan tapi kebanyakannya lah pendustaan jadi maknanya mereka ini maksudkan sini pernah saya huraikan kepada tuan-tuan sama ada merujuk kepada jin itu ataupun merujuk kepada manusia yang tertipu ni di kalangan dukun, pawang, bomo dan telah pun kita ya ingat amaran Nabi yang SAW bahawa datang kepada mereka ini boleh membawa kepada tidak terima amalan salat mereka selama 40 hari dalam tuqaballahum salatun arba'ina yauman tak diterima ibadah mereka salat kalau tak diterima berarti ibadah yang lain pun tidak diterima maka ini adalah dalam hadiah yang lain, mengatakan faqad kafara bima unzil Allah Muhammad siapa yang datang jumpa dengan bomoh saja maka sebenarnya dia telah kufur kepada apa yang diturunkan oleh Allah kepada Muhammad SAW maknanya dia membawa kepada buatan murtad syirik maka ini menunjukkan bahawa mungkin jin ni masih lagi memiliki kemampuan untuk mendengar cerita-cerita itu tapi kemampuan ni sudah sangat terbatas kalau kita lihat pandangan seorang sosiologi terkemuka dalam Islam Ibn Khaldun beliau ni berkata dalam mukadimahnya bahawa para jin hanya terhalang mendengar satu macam dari berita-berita langit iaitu yang berkaitan dengan berita perutusan Nabi Muhammad SAW tidak selainnya atau seperti ditulis oleh pakar tafsir Imam Mahmud Al-Rusi tafsirnya Ruhul Ma'ani boleh jadi terhalangnya itu hanya ketika kelahiran Nabi Muhammad SAW bukan sebelumnya dan bukan pula sesudah kehadiran baginda sebagai Rasulullah mungkin juga begitu ni ada ruang untuk berfikir semikian tuan-tuan Allah sekalian jadi kalau kita lihat ayat ni membicarakan tentang keindahan yang dirangkaikan dengan pemeliharaan kejauhan dari syaitan, ini memberi kesan kepada perlunya perhatian pada aspek keindahan, tetapi mesti disertai dengan pemeliharaan diri dan juga jauh daripada segala bentuk keburukan, seperti yang saya bawakan kepada tuan-tuan, kata Dr. Atiq Nablusi dan tafsirnya bila Nabi SAW menjelaskan kepada para sahabat, ayat ini walaupun tidak disebut secara perkaitan ayat ini dengan apa yang berlaku dalam kehidupan para sahabat, tapi kaitan sangat menarik dibuat untuk terhadap dalam evolusi iaitu dalam bab cerita tentang Jamal Jamal Khalqillah cantiknya keindahan ciptaan Allah ni makhluk-makhluk Allah jadikan jadi manusia pun orang Islam khususnya kenalah bersifat dengan sifat yang dipanggil sebagai jamal yang bersifat hissi ni yang nampak ni sebab itu Nabi telah pun menceritakan kepada sahabat mengingatkan mereka innakum qadimuna ala ikhwanikum fa aslihu rihalakum wa libasakum hatta takunu ka'annakum syamatun finnas Fainalah allahu yuhibbul fuhsha wala atfahsha kamu datang berjumpa dengan kawan-kawan kamu kamu pulang daripada perjalanan maka perelokkanlah keadaan kamu rumah kamu ke pakaian kamu ke supaya kamu nampak unggul kau syama tu ni dibalik kau macam tak ilalat nampak kamu punya keunggulan itu kehebatan kamu itu semuanya Allah tidak suka kepada perkara-perkara keji dan juga perbuatan-perbuatan tafahush yang berkaitan dengan fahishah ini ini ada kaitan dengan keindahan langit yang Allah jadikan walaqad zayyana samaa'a dunyaa bi masabiih wa ja'alnaaha rujuman lis ini tiba -tiba malam kita baca ayat ni pada surah al-mulk dan dalam ayat yang sedang kita bincangkan sekarang Allah menceritakan walaqad <tik> ja'alnaa bis samaa'i burujaw wa zayyanaaha lin ni keindahan ciptaan langit dengan bintang-bintang tentangnya kenapa ya apa kaitannya kerana kita disuruh fa iza ashtaraita thiyaban faj'alha maqbulatan bila kamu membeli satu pakaian jadilah pakaian itu pakaian yang selesa yang sesuai kenapa tau kerana Zainul Umar Khattab radhiyallahu anhu sahabat yang nabi suruh ikut Alaikum bisunati wa sunatil khulafai rasyidin al-mahdiin. Memanglah para sahabat bukannya pembuat syarak, bukannya musyarik. Mereka ni disuruh kita untuk mengikuti akhlak mereka dan juga tingkah laku mereka. Sunnah para sahabat dipanggil. Senoma ni beliau tidak akan sedang melihat orang memakai pakaian-pakaian pelik. sama ada malabis mahjura atau malabis masyhurah. Mahjura ni maknanya pakai pakaian yang orang tak pakai lah kita kehebatan sebagai orang Islam bukan letak pada pakaian tertentu yang dipakai Dato' Imran kita kita pakailah pakaian yang selesa, senang nak pakai dan orang pun terima pada hari ini ni kalau kita pergi ke Mekah pakai pakaian pahlawan Melayu zaman dahulu kala kenapa pula kena pakai begitu ya? kan kepelik orang lihat semikian saya nama tidak suka Kebanyakan ulama mengatakan ia makro lah Dia panggil sebagai sawbu syuhrah Sawbu syuhrah ni ada berbagai bagai bentuk Kalau kita duduk dekat negara yang orang senang melihat kita Berpakaian seperti sampin, baju Melayu Songkok seperti itu Kerana ada hadis Nabi yang SAW mengingatkan Man labisa sawba syuhrah dunia Albasahullahu sawba madhilla yaum al-qiyamah Siapa yang pakai pakaian Pakaian syuhrah kat dunia ni Maka Allah akan memakaikan dia pakaian kehinaan di akhirat tau Dalam mazhab Hanbali sebagai contohnya Hukum memakai pakaian syuhrah ni makruh. Al-Mardawi mengatakan bahawa dimakruhkan memakai pakaian yang bau kepada syuhrah ataupun menyelisihi ini saya terjemahkan bahasa mungkin tuan faham yang yukhalif malabis adatin nas ini memakai pakaian yang pelik yang penduduk negeri itu tidak memakainya orang Arab dia pakai serban dia pakai ikal kerana zaman dahulu kala ikal tu berguna untuk menahan unta tu daripada bergerak ikal tu saya pernah terang pada tuan dan perkataan Aqlun na'akulun ni maknanya menahan orang ada akal ni dia tidak buat benda-benda yang tidak waras sebab itu dia haramkan minum arak kerana dia merosakkan akal kita demikian juga ikal ni satu apa dipakai gelung apa benda ni letak atas kepala supaya serban tu tak terbang asalnya digunakan untuk lock kunci sendi ataupun lutut unta ni jangan bagi dia bergerak ketika dia duduk kan dia duduk terleku seperti itu kaki terlipat maka letaklah ikal tu supaya dia tak boleh nak bergerak macam kunci lah maka lama kelamaan si Arab letak kat tangan dan sejata tak ada kepala eh ngam pula bagus pula letak kat kepala serban ada tak ada terbang tapi kalau kita pakai kat negara kita tak nampak pelik ke tuan-tuan nampak macam tak berapa kena lah Begitu juga kalau kita lihat bagaimana riwayat dari Imam Ahmad. Pakaian syurah tidaklah sampai ke tahap haram. Beliau pernah melihat seorang memakai pakaian bergaris putih dan hitam. Imam Ahmad melihat. Imam Ahmad menunggu anak muridnya mengatakan tinggalkan pakaian itu. Pakaian ini tak sesuai untuk negara kamu. Kalau kamu berada kat Mekah, kat Madinah, aku tak menjelamu. Tapi kalau kamu berada kat Baghdad, dekat tempat Iraq ni, tempat pakaian ini tak sesuai. Padahal itu orang Arab sama tu. Kita pergi ke Persia, kita melihat orang Arab Persia memakai serban hitam putih. Kita pergi ke Saudi, serban yang sama tapi warnanya merah kita pergi ke Qatar sebelah itu saja warnanya jadi warna putih kita pergi ke Iraq warnanya jadi hijau pula serban itu ini uruf dipanggil sengaja saya bawa tuan, tuan bila disebut dengan teori evolusi ini ada kaitan juga dengan kehidupan kita pada ini kita pulang ke Malaysia membawa pakaian-pakaian tempat kita belajar dulu mungkin pakai di negara itu tidak mengapa tapi kalau kita pakai di negara kita nampak macam syuhrah mencari satu publicity murahan sedangkan ini adalah menampakkan sikap merendah diri dan zuhud yang dibuat-buat ini dibenci oleh salafus salih mereka menegur kalau melihat perkara semikian jadi pakaian ni dipanggil sebagai thawu syuhrah dia banyak dirujuk pada uruf tau al-adatu muhakkamah maknanya adat setempat itu jangan menganggap ia pelik lah jangan menganggap ia ganjil jadi kita ni berada dalam masyarakat yang ada pakaian tertentu dan Islam pun tidak pernah menukar dress code ketika masuk ke negara Indonesia yang luas itu di Yogyakarta tu sebagai contohnya ada candi terbesar di dunia tapi 99% penduduknya merupakan orang Islam mengapa ya? kan Islam masuk ke situ masuk dalam hati mereka mengekalkan pakaian mereka walaupun dulu mereka Hindu pakaiannya sama Sekali pakaian itu tidak menunjukkan kepada perkara syirik dan juga perkara-perkara khurafat perkara-perkara tangan dengan Islam maka dia benarkan sekali menutup aurat maka kekallah pakaian masyarakat Jawa ke Madura ke ataupun Batam ke bekalan sampai ke hari ini begitulah keadaan mereka begitu juga datang ke Tanah Melayu ni orang Melayu tidak perlu bertukar pakaiannya menjadi yubah pakai serban dan sebagainya mungkin sebahagian mereka tapi Islam tidak menukar dress code yang ada di setempat yang ditukarlah akidah ni jadi kembali kepada perkara ni alimah masyarakat sebagai contohnya mengatakan kitabnya al-mabzud maksudnya agar seorang tidak memakai pakaian terlalu mewah dan berkualiti tinggi untuk ditunjuk dengan jari, yushari bilbanan dia kata. ataupun tidak memakai pakaian terlalu buruk, usang dan lusuh juga ditunjuk dengan jari, ini semua merujuk kepada sebab dilarang sawu syuhrah ni, memakai pakaian ni yang pelik, pakaian nampak nak menarik perhatian orang kepadanya, sama ada pakaian tempat yang kita belajar dulu, kita bawa pulang ke negeri, atau pakaian tu nampak lusuh, bagi nampak macam tasawuf sangatlah kita ni, melebihi orang lain, atau memakai pakaian terlalu mahal sehingga menyebabkan orang semua merasa heran dan juga merasa kagum dengan diri kita ini seperti tidak dibenarkan kata Imam Sufyan Al-Thawri mereka membenci dua jenis syuhrah berkaitan dengan sawbu syuhrah ni ada dua bentuk pakaian yang sangat baik hingga orang memandangnya memandang ke arahnya dengan merasakan dia lebih tinggi level daripada kita orang lebih hebat kedudukannya tak dibenarkan dan demikian juga memakai pakaian yang buruk sehingga menyebabkan dia dihina dan agamanya direndahkan jadi adalah satu kisah yang dikemukakan bahawa Zubayyid Yami beliau ni pernah memakai jubah dan juga bertopi aku mendengar Ibrahim Nakhai mencelanya aku berkata kepadanya dahulu orang ramai memakainya ni Alimam Nakhai ni Ibrahim Nakhai ni ulama besar dia ada mazhab dia sendiri maka dia menegur orang sebaik Yami ni mengatakan kepadanya betul pakaian tu orang dulu-dulu pakai sekarang orang tak pakai dah tapi sekarang orang tidak memakainya bila orang dah tak memakai pakaian itu maka kau memakai pakaian tersebut ini namanya sawu syurah nak menunjuk maka sebab itu kami disuruh untuk menegur buatan seperti ini kata Imam Ibrahim Nakhai juga tentu saja saya bawa tuan rujukan daripada mausua al fiqih al-hakam al-kuwaitiyah ni satu mausua fiqih terkemuka namanya panggil insidopedia fiqah kuwait ni bahawa dibuat satu rumusan bahawasanya memakai pakaian yang menyelisihi adat kebiasaan masyarakat lah makruh kerana ia membawa kepada syurah iaitu dengan tujuan menjadikan dirinya terkenal dan ditunjuk dengan jari oleh orang ramai supaya titik majlis sebab manusia mengumpatnya kerana bila orang mengumpatnya orang kata tengok fulan oi baju kelas oi dia seorang alim dah jadi menyebabkan orang mengumpat kita maka dia turut mendapat dosa ribah sesama mereka ini tentu boleh dalam masalah fiqih al-kuwaitiyah jadi mudah-mudahan Allah beri faham kita kaitan ni sangat menarik lah idea bernas daripada Dr. Latif Nabulusi satu tadabur kepada ayat ini bahawa Allah menjadikan alam ini begitu indah maka kita sebagai orang Islam pun mesti menjadi duta kebenaran dan kebaikan iaitu menampilkan diri kita dengan cara yang senangi oleh orang sebagaimana alam yang unggul dan anggun dan hebat ini dijaga Allah semikian baik insyaAllah dalam kuliah kata kita akan belajar perkataan rajim rajim ni maksudnya direjam apa maksud direjam ni tuan-tuan kita akan lihat dalam pandangan ahli tafsir dan juga ahli logah berkaitan dengan penggunaan perkataan ni dalam Quran apa kini maksudkan sebenarnya adakah dilejam dengan batu atau bagaimana wallahu alam wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh